Okay, hari ni I akan share dengan korang macam mana rupa kitchen I. Sebelum ni I pernah buat organizing my kitchen punya vlog. So this time I akan share dengan korang my kitchen. So today's haul pula. So today's vlog gonna be a kitchen tour vlog. I dah tak nak buang masa lagi and I'm pretty sure that korang dah tak sabar nak tengok macam mana rupa kitchen I kan. So without further ado, let's get started. Jom kita tengok my kitchen. Let's go. Okay, so this is my kitchen. Ah, inilah kitchen I. So daripada pintu rumah ni, korang boleh masuk dan terus jumpa kitchen dekat bahagian kanan. Okay, this is the kitchen area and kat situ ada laundry punya area. So, okay, from here, dia tak ada pintu. So, kalau masak-masak semua memang kena buka fan ni so that tak adalah asap tu masuk dekat bahagian living hall. So, this is the kitchen. And the first thing yang korang akan nampak ialah tupperware atau bekas bawang ni. Kat dalam ni I letak bawang. Ni bawang merah, bawang putih, bawang Holland dan juga ada potato. And then ini ada I punya glove yang I beli dekat eco shop hari tu. And this one is munchies. Lepas tu ini ialah rack yang I beli daripada IKEA. Ini tempat I punya spices. So kita ada rosemary, ada macam-macam lah kat sini. Itu pun spices juga. Okay, and here ini ialah tempat I letak sugar, salt, lepas tu apa ni, turmeric powder dan ada corn flour, flour macam-macam lagi kat belakang tu. So sebelum ni, semua-semua ni I letak dekat atas kabinet ni. Tapi sebab I pendek, so susah nak reach, jadi I dah alihkan ke sini. I letak atas rack ni. And rack ni yang coolnya dia boleh gerak guys. Jadi roda, nampak? Cing-cing. So kalau korang pergi IKEA, korang kena belilah rack ni. Lepas tu ini ialah my fridge. Fridge I macam ni je sebab kita orang duduk dua orang. So fridge ni tak besar sangat. Ni I saja letak so that kalau ada apa-apa yang I nak pesan kat husband I ke apa ke, then I can write it here. And this one is apa ni? Oh yeah, kat klinik haiwan. Sebab hari tu my cat demam kan, so I hantar dia orang pergi klinik ni. I memang suka gather fridge magnet tau. So I suka gather sebab I suka letak kat sini. So macam korang tengok ni antara negara-negara yang I pernah pergilah. Eh, but this one I tak pernah pergi. Ni my sister bagi. Ni I pergi masa, I beli masa pergi honeymoon. Ni Singapore pun I tak pernah pergi lagi. Ni orang lain bagi. Oh, ni I beli masa I pergi Korea dulu. Okay, oh tak payah buka fridge lah. Dalam fridge tak ada apa pun. Simple-simple je. So next ni the first part of the cabinet. So cabinet ni agak panjang tau compared to my previous house. Dia sampai ke situ guys. Tu bahagian atas. And ni bahagian bawah. Dekat bahagian bawah ni the first drawer ada sudu, ada benda-benda tajam. Ada sudu, ada fork. Lepas tu dekat second drawer ada glasses kan, gelas-gelas kaca semua I letak kat sini. And then the last one ada my plate and ada my cups. So yang ni kat sini. And we're gonna go to the next cabinet. Okay, kat sini barang-barang kering macam ikan kering, keropok kering yang I dapat daripada my mom. And then ada budu, cause I love budu. And ni ada minyak masak, telur. And bahagian bawah ni ada I punya kicap, sos dan yang sewaktu dengannya. And lebihan rempah kat sini. And ada few lagi benda-benda lah. Okay, so next we have my apa benda ni? Ni area apa? I tak tahu lah nama apa benda ni. Tapi kat sini I letak I punya kuali. Kuali I besar gila. So I letak kat situ. Ni I punya apa benda nama ni? Oh ya, yeah. Ini ialah lesung batu. Ini lesung juga untuk I tumbuk-tumbuk, sambal ke whatever. Ini semua orang tahu. Gas yang digunakan untuk memasak. Okay, then we go to this section. Okay, ini pun I beli daripada IKEA untuk letak
untuk letak kain lap tangan. So here we have benda-benda macam ini. Oh, ini actually grooming kit yang I beli untuk my cat. Sebab kucing I banyak kan, so nak potong bulu dia senang. Beli ni kat Shopee je. Okay, ni barang-barang tools laki I. Dan ni ada bil-bil kat sini. Dan ada benda-benda merepek kat situ. Okay, lepas tu last kali bahagian bawah we have plastic area where I put all the plastic here. Plastic sampah, plastic lebih-lebih. Ni paper bag yang I bawa kalau I nak bawa bekas semua. And here ada macam barang-barang yang I tak guna lagi lah. Macam-macam lah, plastik lah, berus periuk lah, sponge, and then many more. So ni ada bahan-bahan pencuci yang I tak guna lagi, letak kat situ. Moving on, then we have, penatnya. Okay, we have this. Ni I beli dekat, bukan I beli, ni I dapat wedding gift daripada BFF I. This one from Tupperware. Ini bekas beras. So ni, and then I have kuku. This one I order from my friend, nama dia Farah. So kalau korang nak order kuku ke apa ke, korang boleh contact dia. Nanti I share contact details dia. Kalau korang tengok my Shopee haul previously, korang tahu I ada beli coffee machine. But this one dia tak auto sangat, but okay lah, boleh lah. Dan ni periuk nasi. Oh, I ada masak nasi sebenarnya ni. Ni my blender. And then ni dapur, tempat I masak. Okay, tu dapur I. Tu dia punya fan. So kalau nak masak, I kena on kat sini. Then keluar nanti dia punya fan and lampu. So dah settle masak, I off balik. Okay, and kat sini ada lebihan minyak-minyak semua. Lepas tu ni my sinki. Yang ni dia kukur punya water tu kan. So dia macam connect wire tu kat sini. So cara nak buka ni macam ni je. Wah, besar kan air dia. Okay, yang ni I akan tukar dengan soap dispenser baru. Nanti I nak beli kat Shopee yang tengah top sekarang ni tu kan. Sebab I rasa berbaloi juga beli benda tu. And this one pun I beli daripada Shopee. Ni pun berbaloi sebenarnya guys. You can actually pull this thing. Boleh keluarkan dia dan boleh tutup balik. So ni I letak macam bahan-bahan pencuci, pencuci tangan and pencuci sinki, pencuci pinggan mangkuk, semua I letak kat sini. Because I tak suka benda tu macam sloppy and basah-basah. And this is my rak pinggan. Yang ni I beli daripada Home Pro. I love this sebab selalu kan kalau kita macam letak pinggan, kan ada rak yang jenis rapat kan. Pasal dia macam tak ada gap bila you letak pinggan yang you baru lepas basuh. So nanti ada air bertakung kat sini, bau busuk semua. But this one is super cool guys. First, kita boleh tutup. Okay, like that. And then second, you can actually pull this so that kalau ada water semua, boleh buang then boleh letak balik. So tak adalah masalah air bertakung ke air busuk ke. Ini super cool, best gila. I highly recommend you guys beli ni dekat Home Pro. I tak ingat harga dia berapa, but let's check here. Ada tak? Okay, tak ada. So yang ni I think, I tak ingat berapa harga dia, but I think harga dia taklah mahal sangat. Jom kita tengok bahagian kabinet atas pula. Okay, ini ialah bahagian pertama kabinet atas. Dekat first part ni, I letakkan my groceries yang I belum gunakan lagi. Kemudian dekat bawah ni, I letakkan my tea, my coffee. Because me and my husband, we love coffee. So kita selalu make sure yang dekat rumah ada bekalan coffee yang mencukupi. And coffee pot punya holder ni I beli daripada Shopee. So senang untuk kita orang letakkan coffee pot kat situ. Sebab apa kita orang letakkan coffee kat situ? Sebabnya coffee machine ada kat bawah. So senang lah bila nak buat coffee tu, kita just boleh ambil and terus masukkan coffee pot ke dalam coffee machine. Kat sebelah ni ialah barang-barang elektrik campur barang-barang kitchen utensils yang I jarang and selalu guna. Okay, I letak kat sini sebab I tak tahu nak letak kat mana. Ini bahagian paling simple sekali lah. Seterusnya kita ada bahagian tupperware. Kat sini penuh pack gila. So kat sini I letak semua tupperware I. Yang bahagian bawah ni semua tupperware yang tupperware punya brand lah. And kat atas ni semua tupperware yang bercampur punya brand. So I letak kat sini supaya senang tersusun. And that's how I organize my tupperware. Taklah organize sangat but boleh lah kan guys.
This is the last part of the cabinet. So kat bahagian atas ni I letakkan ubat-ubat, and bahagian bawah ni ada kitchen spray, ada sanitizer, ada macam-macam barang lagi lah. Ubat tu I letakkan dekat dalam kotak supaya dia tak bersepah, and barang-barang ni pun I letakkan dekat dalam organizer so dia ianya lebih kemas and teratur. So ni bahagian sampah I asingkan sampah kering dengan sampah basah. So yang bertutup tu untuk sampah basah, and yang terbuka yang tak ditutup tu untuk sampah kering. So inilah dapur I harap korang suka vlog kali ni. And guys, jangan lupa untuk subscribe to this channel, like and share your comments dekat comment box. Okay, thank you so much for watching. I'll see you guys in my next vlog. Thank you guys, bye bye.